Sejak penubuhannya pada tahun 1971, Pergeso telah menyediakan pelbagai faedah bagi membantu tenaga pekerja di Malaysia yang kurang bernasib baik. Terdapat dua jenis faedah utama yang diberikan oleh Pergeso, iaitu faedah hilang upaya kekal dan pencen ilat bagi memastikan kesinambungan hidup para orang berinsurans yang memerlukan. Faedah hilang upaya kekal boleh diberikan apabila terdapat hilang upaya kekal yang berlaku akibat bencana kerja dan penyakit khidmat. Bencana kerja berlaku apabila terjadinya kemalangan di tempat kerja atau semasa dalam perjalanan pergi balik kerja. Permohonan boleh dilakukan di mana-mana pejabat Pergeso yang berdekatan. Pegawai kami akan membantu dalam proses permohonan dengan menyediakan borang-borang yang berkenaan dan senarai dokumen-dokumen yang diperlukan. Laporan perubatan dari doktor yang merawat perlu disediakan bagi kegunaan panel jemaah doktor. Dokumen-dokumen sokongan seperti laporan radiologi, keputusan ujian makmal dan laporan prosedur boleh juga dibekalkan jika ada bagi memperkukuhkan lagi permohonan. Setiap tuntutan akan disiasat dan disahkan terlebih dahulu agar ia memenuhi definisi bencana kerja sebelum kes dirujuk ke persidangan untuk taksiran hilang upaya kekal. Pada tahun 2017 sahaja, jumlah pampasan yang diberikan mencecah RM2 bilion dan jumlah ini sentiasa meningkat dari tahun ke tahun. Untuk maklumat lanjut, anda boleh melayari www.pergeso.gov.my atau anda boleh datang ke mana-mana pejabat Pergeso yang berdekatan dan bertanya dengan pegawai kami.